Hai, assalamualaikum. Ha, saya Chef Zam ni first time saya datang ke TRO ini nak mencuba drink terbaru mereka ni dia. Drink terbaru mereka yang diberi nama D24 Tornado. Now this is my very first time. This is going to be the moment of truth. Ayo, orang yang cakap sedap-sedap meletup-letup kan. Jadi kita rasa betul ke tidak sedap berdentum. Bismillahirrahmanirrahim. Kacau, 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 kacau. Wow. Memang macam makan durian kau. Saya ada beritahu, dalam ni ada fresh milk, ada condensed milk, dicampur dengan pearl kat bawah tu, nampak pearl kan? Dan yang paling meletupnya kerana dia letak D24 durian paste yang asli. Minum ni dah tak payah makan dessert lagi dah. Meletup. Thank you very much. Have a good drive.